Hai, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ada live kah sekarang? Ada live. Adakah dia keluar di page Tuan CEO? Lama tidak berkumandang di page Tuan CEO ini. Mari kita tengok, betulkah ada saya di sana? Saya sebenarnya ingin live dengan seseorang, tetapi Anda tahulah tidak dapat live bersama dengan orang yang kita mau itulah. By the way, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa kabar tuan-tuan dan puan-puan? Lama saya tidak ke udara dan hari ini sebenarnya saya ingin santai digital dengan seseorang, tetapi kita tidak keluar apa-apa. Setiap pun saya baru menggunakan StreamYard ini. Menggunakan untuk invite. Saya coba invite dia sekali lagi lah, kita tengok macam mana, sama ada dia boleh masukkan tidak, sebab saya ingin, walaupun kita sembang kosong, tetapi sebenarnya dia sangat bermanfaat lah untuk ialah menghadapi pandemik pada kali ini. Saya cobalah bawa dia masuk. Okey, apa kabar tuan-tuan dan puan-puan yang berada di Kota Kinabalu, di negeri Sabah, di semua tempat lah. Apa kabar dengan PKP anda? Okey, apa kabar dengan keadaan tempat sekeliling anda? Pasti ada yang tengah, okey sekejap, saya lupa on satu benda. Wow. Pasti ada yang terkesan dengan pandemik, okey, pandemik COVID-19 ini, terutama dari belia. Okey, kita bawa seorang, saya cuba bawa masuk sama dia. Adakah belia? Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey kak? Okey, dengar suara sudah? Mana ngam? Begini kah? Begini. Begitu ngam. Okey, sekejap. Belum settle lagi nih sawara. Okey, sambil dia settle ini sebenarnya yang saya bawa ialah sebenarnya okeylah, saya ambil pada hari ini, hari Sabtu. Hari Sabtu, hari Ahad adalah hujung minggu dan selalu bersama dengan keluarga, selalu bersama dengan adik-beradik. Kalau dulu masa kecil-kecil memang ini adalah aktiviti kami. Dan ini sebenarnya yalah, biasa saya akan datang ke tempat dia, lepak, ambil kopi, minum-minum bersama dengan dia, dan kami akan sama-sama lah. Okey, sama-sama bercerita. Sometimes kami bercerita tentang perniagaan, okey? Perniagaan, dan kadang-kadang ada ilmu yang baru sebenarnya masuk, dan saya terfikir saya perlu kongsi ini terutama kepada warga Sabah ataupun golongan-golongan pemula perniagaan ini sebenarnya. Okey, saya bawakan seorang kamu lebih kenal nama dia dengan LT lah kan, LT. Sama-sama dengan kita. Aku tengok baru bangun tidur kapan nih? Mana tahu. Tengah setting orang punya, ada orang generator, jadi tengah setting. Bang kabut. Okey. Begitu, sekejap saya ubah dulu. Okey, sebelum itu, tapi semua orang sudah tahu sebenarnya LT ini apa semua. So, tidak payah kita pikir panjang, tidak payah kita berbicara siapa diri kamu, orang sudah kenal. Kita mungkin boleh sembang-sembang santai. And then the first question is, how your business right now? Terima kasih untuk sesi live pagi ini. Siapa audiens dia ni ya? Okey. Saya pun dah tahu siapa audiens ni. Okey, macam biasalah, semua orang pun terkesan dengan pandemik ini. So, dalam banyak-banyak bisnes yang kami buat ini, ada yang terkesan teruk, ada yang berkembang bagus, ada yang masih bertahan. Dia ada 3 situasi lah sekarang. Jadi alhamdulillah. Begitulah situasi dia secara general. Gitu.
Oh, oke. Secara begitulah. So, macam mana dengan LT delivery sekarang yang semakin orang bilang naik apa semua? LT delivery lah contoh bisnes yang sedang berkembang ke hadapan lah sesuai sama rentak pasaran. Ini platform online sekali dengan servis delivery itulah. Jadi alhamdulillah ini di Ranau di KK kami coba kembangkan bermula awal tahun dan dia slowly di KK ini ada permintaan perlahan-lahan macam itu. Hilang sudah host. Ada. Oh ada. Nah gitulah. LT delivery punya perkembangan dan kami dalam proses menyiapkan beberapa lagi lah SOP dokumen-dokumen penting, persediaan untuk buka di cawangan-cawangan lain lagi. Macam kita ada permintaan di Sarawak, di KL pun ada, di Negeri Sembilan adalah, kalau macam di Sabah ni di Keningau pun ada, demand juga ada orang yang mau jadi dia punya pengusaha macam itu. Jadi kami tengah finalkan daripada awal tahun pun kami tengah finalkan beberapa perkara lagi lah supaya bila dia open tidaklah terlampau kelang kabut. Macam itulah. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah lah. Aduh, sekarang ni pun bisnes saya pun tidak tahu lah mau buat macam mana lah kan. Saya ada lah bisnes tu orang bilang kan, tapi kena PKP ni semua down. Kita macam mana pun mau jalan susah. Saya pun macam kerugian itu sangat banyak lah sudah. Saya masa PKP ini kerugian banyak. Saya bercerita dengan rakan-rakan yang seindustri dengan saya pun teruk juga kena perkara ni. Macam mana bah sebenarnya kita dalam PKP ini, dalam keadaan begini sebenarnya manusia lah yang sumber dalam penaikan kita. Macam mana bah ni? Coba tolong. Saya sendiri pun terkesan besar ni benda ni. Macam yang saya kongsi kemarin lah. Ini saya coba ulang kaji saya punya buku-buku lama. Saya rujuk balik nota-nota saya punya guru-guru sebelum ni kan. Actually diam tidak diam di belakang tabir ini waktu PKP ini saya boleh cakap macam saya punya tahap sibuk ini meningkat 2 kali ganda lagi. Okey, ada beberapa perkara lah, ada benda yang antara yang saya belajar macam sebagai pemilik saya kena banyak turun padang sendiri. Saya kena turun padang tengok apa yang sedang berlaku di bawah. So daripada bawah itu kita dapatkan advices, minta pandangan daripada orang-orang kita punya pasukan di bawah tu, di mana peluang-peluang yang ada. Sebab macam kita ni yang duduk di bahagian manajemen, bahagian pengurusan ini kan, ada bahagian-bahagian yang kita tidak perasan. Okey, jadi bila kita turun padang, rupanya ada peluang-peluang baru yang kita punya tim yang nampak. So daripada peluang itu kita develop sedikit demi sedikit jadi kita punya sumber pendapatan baru pula. Sebagai contoh lah, macam untuk LT delivery ni awal-awal kami ready untuk makanan siapapun. Cuma beberapa cadangan daripada tim, terutama rider lah. Rider dia kan selalu jumpa pelanggan order, rider yang dia jumpa selalu. Kami ini di belakang tabir saja yang jaga platform ni. Jadi dia selalu dapat dia punya dialog lebih kurang, kamu kasih sedia makanan saja, kalau lain-lain kamu tidak mau hantar, macam daging, macam barang-barangan runcit. Kamu punya ini, kamu ada lagi ke yang hantar macam pergi hantar barang-barang di pejabat pos ke di mana macam. So bila kami sembang-sembang cerita-cerita sama kami punya rider, dia orang ada cerita macam itu. Jadi bila kita wujudkan satu kategori yang macam dicadangkan itu kan, dia memberi peluang baru. So idea peluang baru tu
sebenarnya dia datang daripada kita punya pasukan yang ada nih. Nah, itu satu. Kemudian yang kedua, dalam fase pandemik ini, ada satu buku tuh, dia cerita sebenarnya tidak perlulah berlaku pandemik. Bila kita nih berbisnis, bisnis ini dia bukanlah statik. Dia perangai dia ini volatile. Volatile ini dia turun naik. Ada masa naiknya tinggi betul. Ada masa dia jatuh, tapi jatuh tidak terlampau teruk. Ada masa dia jatuh teruk terlampau. So bila dia turun naik, ada masa dia statik kan. Apa yang boleh kita buat ialah kita kena pelbagaikan kita punya sumber pendapatan. Actually dalam satu tim tu, kayak macam kita dalam satu family lah, kalau kita cuma harap satu sumber pendapatan, efek satu pendapatan, kalau cuma yang itu memang teruk lah kita. Sama lah juga bisnes, bila kita cuma fokus on satu sumber pendapatan, teruk lah kita. Tapi bila kita ada sana sikit kan, jadi in case berlaku di sini nih macam ada terkesan kita masih ada backup di tempat-tempat yang lain. Dalam arti kata yang lain, kalau dulu mungkin kita belajar fokus on macam mana kita develop satu produk kemudian dia berjaya gila-gila, pandemik ini ajar kita supaya kita fokus bagaimana kita punya satu badan ini boleh buat banyak kerja untuk banyak kategori, banyak industri bisnis, banyak industri, banyak produk dan servis yang kita boleh buat dalam satu masa. Sebab sekarang dia macam itulah, bila dia turun naik, kita tidak tahu mana buka mana tutup, kan sangat teruk pasaran. Yang kita boleh buat ialah bila kita ada banyak, macam kita adalah tentera ini tidak boleh jalan, kita gerak tentera lain pula. Ini tidak boleh jalan ni lain. Jadi saya mungkin bagi contoh kami, delivery service ni sebenarnya bagi kami, di situasi kami lah, bila bukan pandemik dia jadi slow balik. Dia jadi macam slow pula. Yang meningkat di bisnis lain macam kami punya service cleaning. Dia punya service cleaning naik balik. Sekarang bila silih bergerak pula, delivery dia naik balik. Dia naik balik. Pada masa yang sama kami bertahun-tahun sebelum ini kami ada satu bisnes rumah sewa. Yang ini adalah satu jenis bisnes yang kami memang plan sebagai bisnes bukan untuk untung, tapi bisnes pelampung kami, bisnes yang kalaulah semua efek ini antara bisnes yang kita boleh bertahan sekurang-kurangnya 2 ke 3 bulan ke hadapan. Bisnes rumah sewa ni ataupun kalau yang tengok live ni, kategori bisnes yang boleh dijadikan sebagai bisnes pelampung ni bisnes-bisnes yang berbentuk keperluan. Dia lambat naik tapi dia lambat juga turun. Dia punya konsistensi. Dia punya konsisten. Antara kategori keperluan ini, tempat tinggal, makan minum yang bukan lifestyle punya makan minum. Macam contohlah makanan segera itu lifestyle. Kalau orang betul tidak ada duit, daripada dia beli makanan lifestyle, baik dia beli nasi campur telur, dia makan banyak, dia tidak pedulilah sedap tidak sedap, yang penting dia kenyang. Maksudnya kategori makanan inilah keperluan. Baju orang perlu, tapi dia tidak baju mahal. Dia cuma beli baju asal ada baju. Kalau kau cerita pasal bisnes tu ya, tidak ada can bahwa orang bercakap. Sabar kau. Santai saja. Gitulah. Sudah ditanya orang mesti terus. Begitulah ceritanya. Oke. Saya coba bawa beberapa juga kita punya founder nih. Saya harap orang boleh masuk. So sini boleh dalam 6 orang boleh masuk sekali dan kita mungkin boleh santai bercerita apa yang boleh untuk digunakan mungkin sebagai nota kepada peniaga lah.
So saya coba juga kontak beberapa orang nih, tapi tidak tahu lah dorang aktif atau tidak nih. So sebelum itu saya mau tanya juga, oke, dalam isu pandemik ini bukan semua orang boleh berpikir. Kadang-kadang dia akan di-trigger oleh situasi ataupun rasa macam dorang akan blaming dengan kerajaan, dorang akan blaming dengan masyarakat yang dorang tidak sumber pendapatan, kadang-kadang kenapa diputuskan dia ni? ada. Kadang-kadang mereka tertekan sebab tidak dapat berniaga, tertekan, tidak dapat melakukan. Macam mana seorang peniaga itu dia akan come up dengan satu idea baru? Macam mana idea tu boleh datang? Macam mana cara kamu atau kau untuk terfikir ini idea baru ni ataupun produk-produk baru ni? Soalan untuk saya tu. Siapa lagi, kita dua aja sini nih. Okay, alright. Asas dia kita tengoklah problem. Okay, kita tengok apa masalah. So bisnes ni datang sebab menyelesaikan bisnes ni adalah game solusi. Bila kita memberi solusi kepada orang yang ada problem, itulah bisnes. So orang sekarang banyak problem kan, sebenarnya banyaklah peluang bisnes. So itu dia punya tips awal supaya idea tu makin berkembang. Saya rasa si tuan CEO ni lebih tahu yang kita ini kita kena ready kita punya mindset dulu, kita kena ready kita punya cara berfikir lah, paling senang cara berfikir supaya idea, mungkin idea simple-simple itu dia boleh kembang lagi. Maksudnya kita kena dalam keadaan yang tidak over stress, terlampau stres pun kita tidak terputus. Oke. Terus putus lain nih. Adakah lain di sana tidak berapa bagus? Oke. Ini pun problem juga nih. Dia macam itulah. Ya, selesaikan masalah orang. Maksudnya sekarang ini kita kena fikir. Sekarang maksudnya di sini nih, kalau kita mau timbul idea baru, simple sahaja word ataupun satu ayat sahaja yang mungkin kita akan trigger adalah kita selesaikan masalah orang, itu saja. Betul. Begitu sajalah kan. Betul. So macam mana untuk kita melihat sebenarnya kita melihat masalah orang itu. Sometimes kita tengok masalah orang ini ialah masalah lah, tapi dia tidak menjadi masalah kepada orang-orang sekalian. Macam mana kita meletakkan bahawa masalah itu can give our income? Pertama, macam mana mau tahu masalah orang ni? Sekarang ni media sosial lah paling senang. Kita tengok di media sosial di mana orang paling banyak komplain. Orang tidak akan komplain kalau tidak problem. Orang kita ini suka komplain sana, komplain sini. Memang suka komplain. Untuk orang usahawan sejati, kalau betul mau jadi usahawan, kita jangan duduk di tempat orang yang banyak komplain tuh. Kita kena duduk menyelesaikan komplain orang. Maksudnya kita duduk di side yang sebelah lagi, macam duit shilling lah. Orang tengok duit shilling, tengok yang wow itu saja. Ada orang dia tengok yang gambar shilling di sebelah itu saja. Kita sebagai usahawan, kita kena duduk di tengah-tengah. Kita kena tengok dua-dua side dan jadi terputus lagi. Bagi solusi untuk diorang. Where are you? Masalah lain kita sekarang. Daripada Faiz Hakimi Astin, saya rasa ini adalah runner untuk LT Delivery. Dia bagi thumbs up. Tahniah. Dan kita juga dapat
Oke, Harry Jusip, ini adalah sahabat saya masa bersekolah dulu lah. Oke, terima kasih Harry Jusip. Lama tidak ketemu. Alright. Oke, mungkin lain tidak berapa clear untuk Mas Sahrul. Saya coba untuk dapatkannya kembali. So, itulah kalau dalam pandemik ini ataupun dalam mana-mana isu perniagaan, sebagai seorang saya terpergun dengan satu kata-kata daripada buku nih ya, yang mengatakan sebagai seorang usahawan ini, peraturan yang perlu dia pikir adalah kalau ini cari bantuan dari rakan industri lain. Itu yang saya suka lah. Okay? Maksudnya dalam perniagaan kita sekarang ini kita tidak boleh make it solo. Maksudnya kita bergerak satu orang, tidak boleh. Kalau kita jual kedai runcit macam sahabat-sahabat kita peniaga yang India, Pakistan yang dorang stay alone tu, sebenarnya mereka juga ada rakan ruang lingkup dorang. Sebenarnya begitulah. Tapi kalau kita handle dengan banyak orang, dengan banyak orang lagi muda sebenarnya. Okey, sudah kembali Mas saya. Okey, sebelum dengarkah? Dengar. Okey, sebelum kita mulakan, saya rasa kita adalah lebih baik kalau kamu ada sahabat-sahabat yang boleh menjadi supervisor, boleh invite, bagi link yang sama dengan saya bagi dengan kamu tu, dia boleh masuk dan mungkin kita boleh dengar juga lah. So ada 7 orang sekarang sedang melihat, saya rasa ini sangat baik dan saya paparkan kembali, ini kamu punya pekerjaan, Faiz Hakimi Astin, thumbs up, dia sudah thumbs up. Kami punya rider. Okey, dia sudah rider lah di sana kan. So kalau boleh lah, kalau kamu ada kawan yang kamu boleh bawa untuk berbincang santai digital kita ni, petang-petang begini ni, saya rasa better lah. Adakah? Okey, boleh bagi soalan kah? Boleh. Boleh, Harry boleh bagi soalan. Nanti saya akan paparkan soalan untuk tontonan semua lah. Boleh kita bagi soalan? Boleh. Soalan Ya. Dan orang akan bertanya. Dan dalam orang bertanya ni, saya pun ada juga persoalan lah. Okey, ada beberapa orang ni saya cuba tidak dapat lah. Dari ini pun tidak dapat. Okey, tidak apa. Kita tengok. Ada beberapa orang lagi saya jemput lah untuk masuk sebab ini adalah idea-idea yang kita perlu kembangkan untuk semua lah. Sebab PKP ni, perniagaan PKP saya sendiri pun sangat terkesan. Saya tahu sudah membuat macam mana, tetapi mungkin dalam sesi santai-santai kita ni ada peluang lah untuk kita buat. Saya tengah mencari lah kawan. Ada kawan-kawan nggak yang boleh kita invite? Bawa kopi-kopi. Kopi bisnes Dah bagus kalian di sana? Saya sudah tukar pergi dipakai macam okey sudah ni, harap-harap lah. Okey, kita sambung tadi kita mencari masalah tu. Macam itulah kita mula perniagaan. Walaupun bagi saya pun bukan dalam pandemik sekalipun, itu adalah perkara asas yang perlu kita melihat. Okey, sebagai seorang pencari masalah ni, ada orang katakan. Betul. Ada orang katakan, okey, orang cakap mencari masalah. Ada orang katakan ada 2 jenis mata ni. Satu mata lebah, satu mata lalat. Mata lalat ini juga mencari masalah, tetapi dia cari bangkai.
tetapi mata lebah ini juga yang dia mencari masalah, tetapi mencari yang manis-manis lah. Macam mana? Saya rasa untuk mata lalat atau mata lebah ini berguna juga lah. Kan sebagai seorang CEO ataupun seorang pemunya perniagaan ini, dia perlu ada idea-idea apa semua tu. Macam mana menggunakan kaedah ataupun cara ataupun langkah untuk kita menggunakan dua jenis mata ini. Keranjang tidak? Mata keranjang lain. Ini. Ketawa bini sebelah. Apa sudah tadi soalan? Macam mana kita menggunakan dua mata? Macam mana kita menggunakan mata kita ataupun kita menggunakan deria kita untuk merasakan bahwa that is problem, I have to solve it. Okey, saya perlu selesaikan benda tu. Macam mana kita menggunakan sumber yang ada dalam pada kita? Okey, pertama kita boleh programkan kita punya otak ini, right? Kita boleh set dalam otak kita ini satu macam robot lah kan. Kita boleh set kita mau tengok yang macam mana saja. Contoh macam sekarang inilah, kalau yang tengah sesi live ni, kalau saya bilang coba sebutkan 5 benda di sekeliling kita yang berwarna, nanti mata kita fokus cari yang hitam saja. Kita nampaklah songkok, selipar, beg, layar, semua yang hitam saja. Tengok benda-benda lain nih, yang kuning, semua color-color lain kita tidak nampak. Begitu juga. Walaupun kita disuruh warna hitam, bila kita disuruh cari color lain, warna merah, coba cari benda di sekeliling kita yang warna merah. Nanti kita nampaklah, pattern warna merah itu merah. Jadi sebenarnya bila kita programkan otak kita untuk cari benda yang kita mau sahaja, dia ada kaitan lah sama mata lebah, mata lalat tadi tuh. Kalau kita nanti kita cuma nampak masalah, sialah. Bila banyak problem, betul sekarang ini kita tahu banyak problem. Sana sini problem. Tapi bila kita sudahlah banyak problem, kalau kita fokus kepada problem itu sendiri, nanti kita terperangkap dalam problem kita itu sendiri saja. Supaya kita ini jadi macam mata lebah. Untuk selesai masalah ini, kita kena keluar daripada problem, kita kena berada di luar pada masalah, tengok solusi, selesaikan itu problem. Bermaksud bila kita tengok solusi, nanti kita akan nampak lebih banyak solusi. Kalau kita duduk dalam masalah, nanti kita akan nampak lebih banyak masalah. So, bila duduk dalam masalah saja, itulah yang kita pandai. Kita tidak jumpa macam-macam dia untuk selesai kita punya problem tu. Itulah cerita dia lebih kurang. Oh, okey. So, perkara ni betul-betul okey. Ada satu lagi saya mau bawa sebenarnya ni. Saya tanya dulu, ada dia free kan ni? Untuk kita bawa dalam sesi ni. Japa. So sudah makan kah? Tu ada soalan. Tuan Harry Joseph. Okey. Masa pandemik sekarang ni, apalah peluang perniagaan dan selepas pandemik? Okey, saya bagi peluang dengan kau lah jawab, sebab kamu yang ada itu mata. Okey, pandemik ini saya beri pandemik ini semua pun tahu dia melanda satu dunia. So apakah peluang yang berpotensi? Ada banyak peluang. Yang kami nampak secara general ialah bisnes online ketika pandemik ini. Ketika pandemik dan sebelum pandemik sebenarnya sudah ada tanda-tanda bisnes online ini akan boom. Dia akan naik tau sebelum pandemik lagi. Jadi bila pandemik tambah lagi lah permintaan itu semakin meningkat. Jadi peluang yang ada kita boleh tengok, kita kena kenal pasti ranting kepada
permintaan online, tengok dia punya rantaian. Ada orang yang sekarang Shopee. Ada orang dia dapat online meningkat, jadi dia buat sebiji macam Shopee, tapi dia fokus di kawasan-kawasan yang mungkin Shopee tidak cover. Contohlah, itu pun peluang juga. Sebab dia tengok permintaan online meningkat, jadi dia buat platform untuk online. Kemudian bila di sana ada peluang, maksudnya di sana ada peluang, satu-satu bisnes, kita faham, satu-satu bisnes dia tidak boleh berdiri sendiri, dia mesti ada dia punya rantaian. Dia datang daripada dia punya supply chain, dia panggil rantaian pembekal. Mungkin kita ada orang buat platform untuk memudahkan peniaga dan pembeli. Ada pula orang buat duit, dia jual satu platform, dia jual pula barang yang memang trending dan laku di platform, macam Shopee, apa yang sedang laku di sana, so dia jual, dia ambil peluang. Itu rantaian juga. Bila kita penjual, sebenarnya kita adalah pembekal barang kepada Shopee tahu. Shopee perlukan kita pun perlukan Shopee. Itu satu contoh rantaian. So bila sudah kita iklan di online, nanti barang itu kena postkan. Ada orang dia develop pula pejabat, dia develop pula courier service. Itu ya, sekarang courier service ini pun sedang berlambak juga, sedang berebut-rebutlah tempat. Ada orang dia jadi rider untuk collect, untuk rantaian itu. So kita tengok dalam yang bila kita nampak online sedang meningkat, nanti dia punya rantaian itu kita boleh duduk di mana-mana rantaian itu. Duduk di mana-mana rantaian, di sana kita ada peluang. Di sana kita ada peluang dia punya rantaian. Macam itulah sebagai contoh. Macam kalau kita tidak dapat kasih keluar kereta Ferrari pun tidak apa, kita dapat kasih jual stiker untuk Ferrari pun okey sudah. Contohnya macam itulah. Ini secara general. Macam kami sendiri, kami ambil servis delivery punya. Sekarang ini yang saya nampak sebenarnya yang nampaknya dalam perniagaan masa pandemik ini, sebab pandemik ini tren mungkin tidak lama lah, 2, 3 tahun, 4 tahun begitu kan, masih kita mengekalkan. Tapi apa yang sebenarnya berlaku bagi saya, yang saya nampak adalah kita sebenarnya mengurangkan human touch. Human touch itu, dan itu adalah masalah yang pasti akan berlaku satu hari nanti. Sedangkan kita sudah bermula dengan Harry Joseph ini seorang guru, kita PDPR itu pun kita sudah mulakan menggunakan digital, perniagaan pun kita sudah menggunakan cashless, dan kelas-kelas banyak kita sudah menggunakan human touch sekarang ini. So saya rasa masalah yang akan dihadapi oleh kita pada 5 tahun atau 10 tahun akan datang adalah human touch. Saya rasa salah satu penyelesaiannya adalah digital, tetapi kalaulah boleh LT untuk timbulkan lagi satu idea untuk elemen human touch, less human touch atau kurang sentuhan manusia ini, apa lagi satu perniagaan, apa lagi produk perniagaan yang mungkin dalam ini kamu boleh kasih tahu lah selain daripada digital. Kena pikir jauh sikit. Sekarang ini orang tengah stres, alright? Kita paham semua stres. Obat kepada stres adalah tidak stres, Kalau tadi itu saya cerita pandemik, dan biasanya dalam ini ikut teori lah, bila satu-satu kebiasaan ataupun satu-satu tingkah laku kita buat melebihi 40 hari, dia boleh melekat jadi kita punya habit tau. Jadi habit. So bermaksud orang-orang order online waktu pandemik ini nanti dia boleh melekat terus selepas ini. Itu untuk digital. Nanti, alright, bila pandemik ini sudah sudah semakin ekonomi sudah mula dibuka, nanti orang yang sudah lama berkurung, ini contohlah dia yang lama berkurung ini, dia mau cari, kita sudah macam stresnya lah PKP ini. Nanti dia akan cari tempat mau berseronok. Nanti dia carilah pusat-pusat pelancongan.
Jadi sekarang pusat pelancongan tengah terduduk nih. Tengok lepas pandemik nanti sampai jam tu dorang. Sebagai contoh macam tu. Sebelum ni sudah ada tahun lepas sampai tiba-tiba meletup order orang masuk pergi serbu pusat-pusat pelancongan. Memang ada. Memang begitulah situasi dia. Itu. Jadi ada orang yang mungkin mau berjalan sana, mau berjalan sini, yang relate sama pelancongan ini kereta sewanya, kapal terbangnya, penginapannya, pusat pelancongan macam-macam lah. Contohnya begitulah. Itu antara peluang-peluang yang dikenal pasti daripada sekarang. So macam saya cerita awal-awal tadi itu, bila kita ada pelbagai jenis bisnes dan dia pula boleh cover untuk beberapa situasi, mungkin digital ini turun, mungkin naik, mana kita tahu. Contoh lah. Contoh lain lagi. Okay. Contoh lain lagi. Mau lagi contoh lain? Bagilah. Teruskan. Oke. Yang ini nih sesuai sama Tuan CEO punya service nih. Bila orang stres, orang mencari tempat. Ini stres kita tengok data, report berita, kes penceraian banyak berlaku, penderaan banyak berlaku, kes bunuh diri pun sudah ada berlaku. Maksudnya ada problem dari sudut emosi dan sebagainya. Bila ada tempat orang ini tempat untuk dia counseling, service counseling, saya mau panggil cerita begitulah, service counseling. Ya ini dia tidak kait, ini digital tidak masuk, dia kena banyak human touch, confirm. Dia kena jiwa ke jiwa, gitu. Tuan CEO lagi tahu tuh. Service counseling nanti dia naik balik. Yalah orang tengah stres, nanti dia carilah tempat di mana boleh selesaikan dia punya stres itu. Contohnya macam itulah. Itu je. Maksudnya sekarang ini yalah PKP ini salah satu penyebab orang tidak boleh move on, orang tidak boleh berfikir ini adalah disebabkan oleh stres lah kan. Saya sangat setuju sebab ialah pergerakan kita sekarang ini sedang masuk dan di-create dalam satu penjara ilusi ini sebenarnya. Apa yang saya boleh dapat, yang satu adalah kenal pasti masalah dihadapi oleh pengguna lah untuk bagaimana kita memulakan perniagaan dan untuk kita survive dalam pandemik ini. Survive dalam pandemik maksudnya kita sudah ada bisnes tutup buka bisnes, kena lagi pandemik ni. Macam mana ataupun langkah yang saya rasa yang perlu kita buat untuk kita kekalkan momentum. Saya rasa ramai orang yang tengah berbisnes sekarang ni, tapi disebabkan oleh pandemik ini, semua orang tidak. Ada yang sudah tutup lah, gulung tikar lah semua. Ada nasihat kan untuk benda tu? Berat juga lah membagi nasihat macam ini, tapi daripada saya punya guru bisnes, dia selalu lah bagi nasihat. Kita kena kekal dengan kita punya circle kita kena kekal dengan kita punya circle yang positif, yang boleh mendorong kita ini konsisten dan berfikiran ke hadapan. Memang ada golongan yang cerita problem ini sebenarnya dia boleh menyebabkan kita lebih down lagi. Kita mau cari solusi ini dan sebagainya, pergi duduk dengan yang problem sama, nanti cerita gitu. Jadi saya punya guru bisnes yang sudah berpengalaman banyak kali down ini, dan dia pun akui pandemik ini yang paling teruk lah. Jadi apa yang dia orang buat dulu nih, orang-orang lama nih, sesama dia orang ini sentiasa tidak lost connection lah. Dia orang ini sentiasa berhubungan, dia orang ada engagement juga, dia orang jadi itu satu. Kemudian kedua, kita kena macam ada satu sesi saya pada ikut 2 hari lepas, sesi macam ini jugalah, sesi macam forum disampaikan oleh satu tokoh nih. Jadi ada satu audiens tu, dia cerita, dia bilang terima kasih lah Datuk buat macam perkongsian macam begini. Kami yang bisnes tengah teruk ini, walaupun tidak nampak solusi, tapi bila dengar Datuk bercakap, kawan-kawan lain cakap itu ini, dan itu pun sudah buat kami punya emosional itu kan lebih stabil, lebih reda. Waktu ini barulah macam
nampak benda-benda lain. Macam itulah lebih kurang. Dan itu yang sedang saya lakukan, bukan sebelum kalau mau cakap berpengalaman sangat setakat di bawah 10 tahun itu apalah sangat bagi orang lain yang sudah berpuluh-puluh tahun. Cuma ini saya petik daripada kami punya rakan-rakan bisnis dan guru-guru bisnis lain. Macam itulah yang boleh saya kongsi. Oke, saya sudah dapat dari perbincangan kita ini. Yang pertama adalah kenal pasti masalah lah yang dihadapi oleh pengguna kan, maksudnya kalau kita buat satu industri ini kolaps PKP, kita duduk tengok, kita akan coba untuk fikir apa masalah yang dihadapi untuk kita jual ketika pandemik ini. Tapi bagi saya pandemik ini tidak lama, tetapi legasi perniagaan itu macam mana kita untuk kekalkan terus. Yang kedua, dalam masa pandemik ini kena kekalkan circle yang positif lah, kita bersahabat dengan kawan-kawan yang positif, kita kena kekalkan dengan orang yang tidak menyalahkan keadaan tetapi berusaha. Kalaulah kita tengok benda ni, what is the best marketing ataupun apa pemasaran yang terbaik yang orang akan rasa I need the product? Macam mana marketing yang paling sesuai lah mengikut ialah seorang ustaz. Cuba nasihat dulu orang ustaz. Pemasaran yang terbaik lah. Macam mana dia punya soalan? Okey, macam mana pemasaran yang terbaik? Pemasaran yang terbaik yang orang bilang is not hype. Habis kamu saya tengok banyak bercerita tentang pemasaran yang hype ni sekarang. Cuba bagi satu pemasaran yang orang bilang kita boleh guna semua, tidak hype, lepas itu sesuai dengan keadaan kita. Okey. Alang-alang disebut Ustaz, saya mau kongsi satu cerita nih. Zaman ini cerita betul lah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar Ustaz ya. Aduh. Waktu Nabi ini mula-mula berniaga kan, tiada siapa pun yang kenal. Okey, tiada siapa yang kenal. Tapi apa yang Nabi buat bila dia Nabi ini trader. Nabi Muhammad ini trader. Dia ambil barang sana, dia jual di situ. Dia ambil di situ, dia jual di sini. So perbezaan jual dan beli itulah keuntungan Nabi. Bagaimana Nabi buat marketing? Pertama, antara yang Nabi buat adalah apabila Nabi ini menyegerakan pembayaran, alright, dia menyegerakan hasil jualan itu kepada pemilik perniagaan itu. Contoh macam daripada Mekah, Nabi berjual beli di Madinah. Okey, Nabi pergi ke Madinah, dia ambil barang-barang di Mekah, dia jual di Madinah. Balik pergi Madinah, Nabi beli barang di Madinah, dia jual di Mekah. Jadi kan Nabi pegang cash. So cash itu biasa yang kita buat ini kita tunggu besok, okay? Nabi ini dia terus pergi bagi duit malam tu juga. Sampai peniaga tu Nabi tidak payahlah tunggu, tidak payahlah direct terus. Besok pun boleh, tidak apalah. Saya kena bagi ni sebelum saya kena all out lah. Saya kena buat yang terbaik untuk kamu punya perniagaan. Akhlak Nabi ini, sampai Nabi ini digelar Al-Amin, akhlak Nabi ini tersebar dalam kalangan peniaga-peniaga di Mekah dan juga Madinah. Menjadi buah mulut. Ada tahu ada satu trader nih, ada satu orang nih, nama dia Muhammad bin Abdullah nih. Dia bagus betul. Bayangkan, dia ceritalah kebaikan-kebaikan Nabi ini. Dia jual sana begini, dia bagi duit awal. Orang mula bercerita. Bila orang mula bercerita secara organik, istilah secara semula jadilah orang panggilkan, orang mula mau mengenali siapa Bandar Muhammad, siapa Muhammad bin Abdullah. Begitulah keadaan dia, sampailah dengar di telinga 1 jutawan. Waktu zaman Nabi, nama dia Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha. Jadi Sayyidatina Khadijah ini sebelum menjadi istri Nabi, dia pun betulkah Nabi ini yang disebut-sebut tuh
mari konon saya guna dia punya servis, macam itulah. So memang betul. Saya bilang begitu, akhirnya jualan senang berlaku sebab orang suka kan akhlak yang baik yang ditonjolkan oleh Nabi Muhammad itu. Logik lah, kita bila dengan peniaga yang bagus-bagus, kita senang mau bagi duit. Mana peniaga yang suka menipu, pemasaran hype, dia cerita sampai barang B, dia cerita dia punya produk bla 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 sampai tiada juga, bukan pula kita kasihan, kita memaki lagi. Dia begitu bah ceritanya. So balik kepada cerita Nabi tadi, bila mouth to mouth, mulut ke mulut itu semakin tersebar, semakin tersebar, menyebabkan barang-barang yang asal sebut Nabi Muhammad, Nabi jual, orang suka, orang mau membeli sebab dia suka kan peniaganya yang itu. Jadi kesimpulan, apa yang saya boleh simpulkan daripada sirah Nabi ini, pemasaran yang terbaik adalah mulut ke mulut. Hantamlah digital marketing 1 juta sebulan. Kalau orang memang tidak suka ini produk quality, tidak macam yang diberita, tidak juga boleh lawan orang yang walaupun mulut ke mulut saja, tidak keluar digital, tapi orang memang sudah percaya itu satu-satu brand. Ini survival dia jauh lebih ke hadapan berbanding yang duit bakar banyak-banyak. Maksud macam situasi sekarang ada ya. Terus ada apa terus ya, teruskan. Macam contoh yang sedang berlaku lah, ada produk-produk tertentu kita yang di Sabah nih terutama yang kita tidak pernah nampak pun dia buat marketing, tapi bila masa kita perlu tetap barang itu yang kita cari sampai kita tidak nampak benda lain. Contoh minyak cap kapak, bila kali terakhir kita tengok dia buat iklan marketing? Tidak pernah. Tapi asal rasa macam pening-pening, pasti kita cari minyak cap kapak. Itu contoh lah, sebab kita sudah tahu brand dia tu bah, kita sudah tahu dia punya quality cap kapak. Kemudian contoh yang mulut ke mulut juga, pemasaran mulut ke mulut, kicap cap ayam, sampai kalau lain pergilah setiap rumah. Macam salah satu tinggal di Sabah bakal kicap. Salah satu contoh yang saya nampak sebenarnya pemasaran mulut ke mulut ni apabila kita mau makan mie segera lah. Kadang ini kalau kita di Sabah bahasa kita adalah makan Maggi, padahal dia punya brand Maggi itu adalah brand, bukan Maggi itu ada yang mie itu. Tapi itu adalah daripada kecil sebenarnya berlaku lah benda tu. Okay, good. Alright. Itu adalah cara itu adalah pemasaran kita. Maksudnya kita show dengan kita punya akhlak yang baik lah kan. Maksudnya bukan, bagi saya the best product is akhlak kita. Okay, akhlak kita yang orang bercerita tentang coba beli tempat sih. Macam kita ada satu sahabat di sini. Saya sangat respect dengan Muhammad Izam nih. Saya panggil dia Bam nih. Dia walaupun saya terus terang lah, walaupun saya sebab dia ada satu semangat yang orang bilang cepat bertindak, jadi saya suka benda tu dan itu akhlak yang dia tunjukkan dan saya tetap mencari dia. Begitu juga dengan orang yang macam kalau saya di Ranau, Jawa Timur. Jawa Timur tu memang saya cari lah sebab dia punya akhlak dia punya peniaga satu memang jadi buah mulut sampai berkurun-kurun lah. Saya rasa saya masih kerja satu tu Jawa Timur tu ada di sana. Okey. Kita banyak berkongsi di sini. Saya sudah dapat ada tiga yang benda sebenarnya dalam pandemik ini. Yang itu yang pertama adalah kenal pasti masalah di hari pengguna lah. So, maksudnya kita sekarang adalah less human touch. Itu dalam pandemik kita perlu selesaikan benda itu. Yang kedua adalah kekalkan skill yang positif untuk kita kekalkan momentum kita bersama dengan peniaga-peniaga ataupun mereka-mereka yang telah berjaya. Lepas itu, ini adalah pemasaran. Macam mana pun pemasaran kita buat di Facebook sekarang, kita buat di Facebook kita dengan copywriting, kita dengan begini apa semua, tetapi the best adalah dengan akhlak yang baik lah, betul lah. Okay? Itu yang saya nampak lah. So, ada kawan kau boleh jemput ke ni?
Saya tengah jemput beberapa orang ya, tapi tidak dapat masuk. Tapi rupanya dorang hari ini ada kelas Zoom meeting. Semua ikut Zoom meeting nih sekarang. Apa kelasnya? Kelas perniagaan? Apa? Tidak tahu, tidak tahu. Semua yang usahawan yang saya kontak ini semua ikut Zoom meeting. Oh, mungkin orang ada kali itu. Saya pun tidak terfollow up sudah. Saya pun tidak tahu apa yang orang coba ikut sekarang ini. Tapi dia apa? It's good for them. Untuk benda-benda ini lah. So kepada yang kita masih ada masa, ada 10 menit, biasanya 1 jam saya ambil untuk kita bersoal jawab kalau ada persoalan dengan perniagaan ini. Dalam 4 set itu berapa orang, saya cek dulu dia punya reach ini berapa. Rasa banyak orang reach nih. Oke, sebenarnya benda ni kita boleh share lah. Share dengan grup-grup untuk yang peniaga-peniaga ni. So, saya rasa ini dua benda ni sangat menarik sebenarnya, Liti. Yang pertama, kenal pasti masalah. Yang kedua, kakak circle positif. Yang ketiga, atau ada apa-apa lagi untuk kita survive dalam pandemik ini? Dan itulah marketing tadi kena jaga, kemudian daripada peniaga marketing kita kena jaga, kemudian kita kena kemas kini kita punya sistem bisnes kita itu sendiri supaya sistem kita itu up to date, Pak. Up to date ni maksudnya dia sesuai sama keadaan semasa sekarang. Kalau dulu mungkin kita fix kepada, contohlah dulu kita fix kepada satu pembekal ni, tapi disebabkan pandemik kita tidak boleh jamin pembekal ini tidak terkesan, jadi kita kena ada SOP baru, kita kena ada 2, 3, 4 pembekal dan sebagainya. Contohnya macam itulah. Kalau dulu mungkin kita tidak masuk pasaran yang ini, sekarang ini kita masuk pasaran begini. Maksudnya bisnes kita punya bisnes model kena kemas kini balik, sampailah nampak. Kita kena pasti nampak dulu macam mana jalan keluar, macam mana survivalnya itu. Kemudian marketing mesti mau kena jaga. Maksudnya cerita yang Nabi Muhammad tadi itu part of sebahagian daripada pemasaran, akhlak si pemilik perniagaan itu sendiri. Selain daripada itu, marketing ini dia tidak hadir dengan hanya akhlak, dia datang sekali dengan produk yang betul-betul menyelesaikan problem orang juga. Maksudnya di bawah package marketing itu dia mesti lengkap sama kita boleh deliver produk kita ini memang betul menyelesaikan masalah pengguna. Jadi ada dua, marketing kena jaga, kita kena alert sama kita punya business model supaya sesuai sama keadaan yang sentiasa berubah. Business model ni kena belajar sama Tuan CEO, BMC itu. Nanti dia buat satu sesi lah tu. Yang ini penting sebab bila kita kontrol BMC, kita boleh berubah. Ini lebih mudah survival. Kita ada harapan survive berbanding kita statik. Walaupun macam tiada harapan, kita masih statik, macam tiada harapan juga di sana. Berbanding situasi A yang ini lebih fleksibel berbanding yang satu itu tidak berapa fleksibel. Situasi A itu lebih ada harapan. Oke, alright. Oke, kita sudah menghampiri 1 jam lah kan, sembang santai apa semuanya. Dan syukur alhamdulillah ada 3 ilmu dan saya akan kongsikan ilmu ini di page, bukan page saya lah, di personal saya, Facebook, untuk orang kenal pasti masalah ni. Okey lah, kita tidak dapat invite beberapa orang, sudah tengah hari ini, orang mau makan lapar kali ya. Kita makan nggak? Belum. Kecium sudah bawa makanan dari bawah.
Nanti kita akan santai lagi dari masa ke semasa. Mungkin kita akan open ini benda untuk orang join dan masuk untuk kita sama-sama bercerita tentang bisnes ni lah. Okey, mungkin ini adalah satu platform terbaik lah dalam PKP, dalam tempoh PKP ini. Hopefully minggu depan kita disambung PKP dan kita mengharapkan satu. So terima kasih banyak-banyak LT Sama-sama. santai digital ini, dan saya akan remove anda daripada streaming ini. Alright? Okey, begitulah tuan-tuan dan puan-puan, kita telah melalui tempoh 1 jam santai digital sembang yang biasa sahaja bersama dengan yalah, dia adalah seorang peniaga yang sebenarnya antara orang yang survive dalam PKP ini. So saya pun agak berminat untuk mengetahui bagaimana dia survive, sedangkan saya sendiri pun memang jatuh terduduk. Orang yang mengenali saya memang tahu keadaan saya yang teruk lah, sangat teruk. So saya rumuskanlah santai digital ini. Yang pertama, apa yang kami bincang adalah yaitu kita dalam tempoh kita PKP ini, bisnes kita yang lakukan sekarang mungkin tidak bersesuaian dengan situasi, dengan persekitaran dan personality pengguna ketika ini. Okey, sekarang ini pengguna kita ni ialah orang takut pada COVID-19, orang dikawal pergerakan, dan persekitaran pula sangat tidak membenarkan untuk kita bergerak jauh, dan itu adalah masalah. So tapi saya rasa terbuka luas masalah-masalah yang wujud oleh pengguna ataupun masyarakat ni sebenarnya. Tidak perlu jauh duduk dan tengok apa yang berlaku dalam keluarga kamu, apa masalah yang perlu kamu selesaikan dan jadikan dia sebagai income. Okey, kenal pasti. Kenal pasti ini bukan kita mencari masalah dan blame, bukan. Kita cari kenal pasti menggunakan mata lebah, bukan mata lalat. Mata lalat adalah mencari benda-benda yang berbentuk bangkai, begitu. Tetapi kalau mata lebah ini dia mencari sesuatu masalah yang boleh bagi dia income. Yang satu adalah rumusan adalah kenal pasti masalah yang dihadapi oleh pengguna lah. Okey, perkara yang kedua, untuk mengekalkan kita punya momentum yang terbaik dalam pandemik ini, kita kena berada dalam circle yang positif. Okey, kita kena bersama dengan motivator, kita kena bersama dengan pemilik bisnes yang sangat-sangat optimis. Okay, walaupun sometimes saya dengar, dia ni cakap besar lah boleh begini, tapi itu sebenarnya optimis untuk diri kita dan untuk dirinya, bahawa dia ada satu keyakinan dan kepercayaan selagi ada Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, dia tetap akan teruskan dia punya perniagaan walaupun keadaan pandemik ini sedang mengganas lah sekarang kan. Oh ya. Yeah. And then perkara yang ketiga daripada rumusan ini iaitu dari segi pemasaran. Saya tengok pemasaran yang dilakukan di media sosial ini betul lah, ada setengah mereka yang menggunakan manipulating word, okay? Cuba manipulate apa semua, dan saya selalu juga menggunakan terutama dalam copywriting, storytelling, okay, benda tu. Tetapi yang the best dan survival dia lama adalah mulut ke mulut. Sebagai contoh lah, okay, perniagaan ataupun produk yang betul-betul jadi mulut ke mulut adalah sos cili Maggi. Maggi tu, okay, sentiasa disebut-sebut sampai sekarang, okay. Dengan kejujuran dia lah, tidak tahu lah akhlak apa yang dia ada, tapi itu adalah sebagai contoh. So daripada saya itu sahaja, tidak apa-apa, dan beberapa komen yang diberi oleh sahabat-sahabat yang sedang mengikuti live streaming ini, saya ucapkan ribuan terima kasih, dan nanti kita akan berjumpa lagi untuk santai digital. Saya sebenarnya test sejak untuk StreamYard ni boleh ganda, tapi kebetulan pula benda yang bermanfaat untuk kita ceritakan benda ni. So saya ucapkan ribuan terima kasih. Kita akan berjumpa lagi pada next santai digital dengan semangat yang membara-bara. Okey, daripada saya Tuan CEO anda, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.